Hai tuan-tuan dan puan-puan, kita jumpa lagi. Hari ini saya nak buat masakan ayam kung pao. Ayam kung pao ni masakan cara ala Cina ya. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan boleh cuba di rumah masa sekarang ni lockdown. So kita boleh cuba masak sendiri ya di rumah. So jom kita lihat bahan-bahan dia. Di sini saya sediakan ayam ya. Ayam ni saya dah campurkan dengan tepung jagung ya dalam satu sudu besar dengan sos cair satu sudu besar. Ayam ni saya potong dalam size cube ya. Saya gunakan isi ayam bahagian dada. Okey, yang ini pula saya sediakan sos. Sos ini ialah saya sediakan dalam 2 sudu besar sos kicap pekat, 1 sudu besar sos manis, 1 sudu besar sos cair dan 1 sudu besar gula gula perang. Dan juga satu sudu kecil saya gunakan sos minyak bijian. So ini dia, saya dah siapkan sos dia. Yang ini pula bawang putih saya sediakan dalam 5 ulas dipotong kecil ya. Yang ini halia dalam 1 inci dipotong bulat. Cili kering dalam 3 bawang Holland ya. Bawang Holland ni saya sediakan dalam setengah biji ya. Dipotong kasar ya. Yang ini pula capsicum dalam satu biji ya. Saya potong cara begini ya. Anda sukati tuan-tuan puan-puan lah cara bagaimana nak potong capsicum ni. Yang ini pula buah gajus saya sediakan dalam sikit ya. Yang ini pula cili padi dalam 2. Yang ini pula saya sediakan daun bawang ya. Daun bawang ni saya potong dalam 1 inci dalam 2 tangkai ya. Okey, sekarang saya nak tunjuk cara masak ayam kung pao. Jom kita lihat. Kuali dah panas, sekarang saya akan masukkan minyak. Pertama sekali saya akan just gorengkan buah gajus ya. Dah pun goreng, kita asingkan dia dulu. Dan sekarang saya akan masukkan cili kering. Dan seterusnya saya akan masukkan ayam. Saya akan masukkan halia dan bawang putih. Ayam kung pao ni, ayam dia masak dengan jus dia memang sedap eh, bau dia. Kita masukkan bawang putih dan halia
Dan sekarang saya akan masukkan cili padi. Cili padi ini optional lah. Kalau anda suka, anda boleh tambah ya, untuk nak pedas lagi. Dan seterusnya, capsicum. Kalau anda nak guna capsicum merah pun boleh juga eh. Kalau anda tak suka cili padi, sebab warna dia nampak lagi cantik dan juga sedap. Sekarang saya nak masukkan sos ya yang telah saya sediakan tadi. Kicap pekat ni kalau perempuan suka dalam satu sudu besar pun boleh ya, atau dua sudu pun boleh. So kita bagi dia sekejap masak. Api dia tak perlu terlalu perlahan eh. Dan sekarang saya nak masukkan bawang. Buah gajus. Dan akhir sekali saya akan masukkan daun bawang. Okey, ayam masak kumpau pun dah sudah siap. So sekarang saya akan hidangkan dia. Tuan-tuan dan puan-puan, ini dia ayam masak kung pao. Saya harap anda akan cuba di rumah dan kita jumpa lagi untuk masakan yang akan datang. Bye.